Okay. Alright. Defam. Nak tanya manager dia lah. Alright. Bang, selfie boleh bang? Bang, jom selfie boleh. Alright. Dalam tak boleh ambil video je? Alright, tak apa. Situ saja. Tak. Nak ayah pergi mengundi. Saya nak rakam tempat mengundi je. Okay. Dah sudah mengundi. So Dalam tak boleh ambil video je? Alright, tak apa. Situ saja. Tak. Nak pergi mengundi. Saya nak rakam tempat mengundi je. Okay. Dah sudah mengundi. So okay. Alright. Tanya manager dia lah. Alright. Bang, selfie boleh bang? Bang, jom selfie boleh. Alright. Dalam tak boleh ambil video je? Alright, tak apa. Situ saja. Tak. Nak pergi mengundi. Saya nak rakam tempat mengundi je. Okay. Dah sudah mengundi. So okay.